Ada pula laporan, dulu kita maklumkan ada yang kata dia positif hanya lepas 21 hari. Iaitu incubation period ada terpencil. Mungkin boleh berlaku tapi jarang-jarang berlaku, tetapi telah dilaporkan iaitu bukan 14 hari tapi 21 hari. Itu sebab kita punya nasihat ialah selepas kita potong gelang 14 hari, kalau kita nasihatkan mereka duduk di rumah untuk seminggu dua. Jadi untuk kita pastikan keboleh jangkitan tu ataupun kemungkinan terpencil ni boleh berlaku tapi kita boleh elakkan. Daripada segi konsep, konsep kita ialah duduk di rumah supaya kita dapat putuskan penularan jangkitan COVID-19 dalam masyarakat kita. Jadi kita tak memberi ruang dan peluang untuk virus tersebut untuk menjangkiti kalau kita duduk di rumah. Dan kita dapati sekarang ni jangkitan juga berlaku di tempat kerja dan sebagainya. Jadi untuk kerajaan telah kenal pasti, jadi memberi peluang untuk mereka duduk di rumah. Bukan untuk pergi berjalan-jalan ataupun shopping dan sebagainya. Dipertanggungjawabkan melihat untuk bekerja dari rumah. Jadi kalau kita ada tugas-tugasan, bukan duduk rumah tanpa kerja, ada tugas-tugasan. Jadi boleh mereka laksanakan tugas-tugasan ataupun KPI untuk melaksanakan tugas di rumah. Contohnya saya berpengalaman untuk duduk di rumah untuk tempoh 14 hari. Pada awalnya mungkin saya rasa duduk rumah tu kita tak banyak kerja. Tetapi untuk tempoh 14 hari, saya rasa saya kerja 14 jam sehari, iaitu dari pagi pukul 8 mesyuarat sampai pukul 2 dan pukul 3. Lepas tu kita lihat data di rumah, lepas tu pukul 5 FB live, dan lepas pukul 5 update informasi dalam social media dan sebagainya sampai pukul 8, pukul 9. Tiap hari untuk 14 hari. Tak ada masa pun nak keluar kat rumah. Sebab kita dah ada KPI, kita ada tugas-tugasan yang telah ditentukan oleh majikan, ataupun kalau kita lihat apa keperluan kita untuk menjalankan tugas di rumah. Bukan duduk di rumah bersahaja, tetapi ada tugasannya. Prinsip dia ialah duduk di rumah. Prinsip dia bukan pergi ke shopping mall ataupun berjalan-jalan dan sebagainya. Kalau kita kesan mereka melakukan aktiviti-aktiviti luar tanpa kerja, seolah-olah datang ke pejabat tapi tak ada di pejabat, pergi ke shopping mall contohnya. Jadi boleh ambil tindakan, kita tanggungjawabkan kepada majikan untuk ambil tindakan masing-masing. Jadi kalau tak ada gejala, tak ada rawatan, tapi rawatan simptomatik ataupun duduk di rumah untuk pengasingan supaya mereka tak menjangkiti. Dulu sebab kita masukkan ke hospital, bukan hanya rawatan, tetapi mereka normal, tak ada gejala, tetapi ialah pengasingan supaya mereka tak menjangkiti online. Kalau kita nak letak mereka di rumah, pastikan iaitu ada ruang, ada tempat dan sebagainya. Jadi ini belum dilaksanakan, tetapi di negara-negara lain telah melaksanakan tersebut. Jadi kita hanya mempertimbangkan kalau perlu, tapi setakat ini tak perlu lagi. Iaitu kalau kita tak cukup katil contohnya, pusat rawatan, pusat kuarantin dan rawatan risiko rendah telah pun tak mencukupi. Dah barulah kita boleh menggunakan konsep ini.